Hey, nungi nama kung lai? Suman Ramchiary. Hey, nungi munga ma bra? What is your name? Suman Ramchiary. Hey, bung. Suman Ramchiary. Wow. Kami ya? Ma kami bla? Ma kami? Simlapara dong. Simlapara? Ma Simlapara bla? Ini berapa? Post office. Hey, Distika mana? Itu naik. Distika. Distika mana? Distika. Ma. Distika. Ma. Gowalpara. Gowalpara. Post office. Post office. Thana. Thana. Siapa ni? Ma. Krishna. Na duduk mana Krishna? Krishna. Krishna. Boom do. Thank you. Check me. Not this. This one not right hand. Right hand. Agar kah itu na? Oh, itu. Yes, it's a good girl. Thank you so much.